Yo, what up guys, welcome back to another video. Hari ni saya nak menggunakan Gabriel Batistuta. Dia punya shooting lebih kurang brand Bastan. Kita akan try dia punya long range shooting. Saya akan buat goal dia semua daripada luar kotak penalti. Let's go. Okay, macam biasa, hari Senin ada event yang 5 gol, 3 gol dan juga 1 gol. Kita terus main. Semua gol saya akan gol pakai Batistuta. Let's go untuk 1 gol punya game dulu. Okay, first opener kita rating 826 eh. Tak apa, kita try. Batistuta ni dia ada 99 kicking power eh. Dia punya kicking power korang nampak 99 kicking power. Lepas tu finishing dia 98. Offensive awareness dia 99. Yang paling best, dia boleh shoot kaki kiri, kaki kanan. Lepas tu, long range shooting, ada knuckle shot dan juga rising shot. Ui, De Bruyne dia garang. De Bruyne dia garang, macam tu dia bantai saya punya Vera. Tak apa, saya ada Batistuta. Kita long range shooting pakai dia. Mantap, kita check. Okay, Batistuta, shoot. Oh, lama, first time shot dia. Batistuta saya kat depan. Naik sikit Batistuta. Okay, sini. Let's go. Shoot. Dah cakap dah, walaupun bola dia slow tapi goal. Alah, ke situ pula bola dia. Peter check. Kenapa Peter check? Alright, Batistuta sini. Bagi Ronaldo ke depan. Shoot. Okay, let's go. Ay, saya nak face shot. Kulit pisang lagi. Depannya Batistuta sini. Okay, shoot. Shoot. Goal. Gila goal dia. 99 kicking power, gang. Siapa yang ada Batistuta, korang try je shooting-shooting daripada luar. Walaupun step dia tak cukup, tapi dia punya pergi memang padu. Shoot. Macam tu pula. Kena halang lah, susah sikit. Mantap. Lore shooting. Ush. Sangkut-sangkut lah. Shoot terus. Aduh, keeper dia perform. Ya Allah, susahnya. Eh, 2-1. Nasib baik saya menang. Rating 800. Kalau tak, turun banyak rating saya. Okay, korang tengok goal dia. Dia macam tak payah banyak lari pun dah shoot padu lah. Korang tengok eh, ha. Tolak sekali, shoot terus. Okay, ni goal kedua. Sama juga. Masuk sikit, shoot. Ui, tu lawa. Kena tiang. Lepas tu terus masuk dalam mana. Kita main next game. Okay, 1 goal dah settle. Kita main 3 goal punya. Napoli 1-3-0-2. Let's go. Shoot je. Okay, first time. Tanduk. Okay, dia boleh tanduk juga Batistuta. Garang ni dia punya. Ah, nasib baik. Kenapa semua Rodri kan garang ni eh? Long ball baik. Gila. Dari tadi long ball baik. Ya Allah, Beckham. Passing macam tu punca lah Beckham. Shoot. Ah, kan dah kena dengan Batistuta. First time shot, tak payah banyak lari, shoot je. Okay, mantap Batistuta. Shoot. Aduh. Kenapa tak gol tu? Ni depan sangat. Kita bagi. Baru nak kita bagi je lah kan. Dah ada main long ball kan. Tapi tak apa, nasib baik offside. Fake shot ke sana. Shoot. Shoot. Aduh, tak gol. Dah dua kali fake shot dah tu, tak gol pula. Jerat. Oi, keeper dia boleh tepis eh. Dua sama pula. Kita try lagi satu gol. Saran Raj 1293. Tapi gol-gol Batistuta hari ni semua tak best lah. Saya nak try juga dapat gol yang shooting daripada luar kotak penalti yang power punya. Okay, nice. Jangan offside. Shoot terus. Shoot terus. Shoot terus. Dah sedap pula. Kena tolak lah badan dia. Kalau tak tu dah gol lah tu. Okay, Batistuta. Free space. Let's go. Let's go. Lore shooting sekali. Yes, itu yang saya nak. Itu yang saya nak. Goal macam tu. Okay, terus shoot. Aduh, tiang. Ah, Rashford. Saya tekan shoot pula. Okay, tak apa. Jangan bagi Lewandowski shoot. Jangan. Baru cakap. Tak apa, 2-1. Kita dah settle lah. Tapi saya nak try goal pakai Batistuta je ni. Dapat lagi. Ay, tertekan pula. Okay, mantap. Boleh tergolek pula kau kat situ. Let's go, Batistuta.
Terus shoot, terus shoot. Okay. Nice, nice, nice try, Basuta. Terus shoot. Walaupun dah lakukan tak penalti, tapi first time shot. Tak adalah first time, dia ada tahan sekali terus shoot. So dia tak payah lari untuk shoot. Memang kuat dia punya sepak. Ush, rume dah. Rume pun nak gol. Tak apa, kita bagi, kita bagi. 3-2 gol daripada Batistuta. Yang ni yang saya nak ni. Usia sikit gol dia. Ah, yang ni yang saya nak. Korang tengok dia punya low rate shooting. Pam, 5 golnya pula. Let's go. 1-4-9-2. Eh, 1-4-9-4. Oi, full iconic versus full iconic. Mantap. First time shot terus. First time shot terus. Aduh, keeper dia ke depan sangat lah. First time shot terus. Ay, dua kali, dua kali. Okay, okay. Nesta, nasib baik tak gol. Okay, let's go. Terus shoot, terus shoot, terus shoot. Itu yang kita nak. 1-0. Let's go, Batistuta. Free space lagi. Mantap. Masuk dalam. Shoot terus. Okay, bola leret pun dia. Bola leret pun keeper dia tak tangkap. Saya tak suka kalau benda macam tu jadi. Defense saya jadi lembab sikit. Uish, ni memang dia tunggu sampai masa habis ke apa ni? Venom, Venom. Bangun Venom, cepat lawan. Okay, dah bangun dah tu. Mungkin dia dah dapat iconic kot, makan lele. Satu sama, dia nak try main safe tu. Nak try dapatkan 1-5, tak apa, tak apa. 1-3-3-7, me. Boleh tak saya dapat 4 gol hari ni? Nasib baik tak gol, nasib baik. Terkeluar, terkeluar. Keeper saya perform pula. Garang lah makan lele. Saya nak makan lele tapi itulah, tak dapat-dapat nak spin ni. Ay, kole bali. Free goal. Free goal daripada Batistuta. Shoot terus. Alah, tak goal. Jangan goal. Memang dekat-dekat macam tu goal. Ay, hard game, hard game. Shoot. Aduh, siapa keeper dia tu? Satu sama. Last game saya kena 3 gol juga. 1-4-3-0. Macam payah je game ni. Tak apa, ni saya try main gameplay saya sendiri. Kalau dapat gol pakai Batistuta memang gempak. Alah hai. Aduh, terlepas lah. Macam tu pula dia boleh passing Rume. Let's go. Kita pun ada 4 line. Kita pun ada 4 line. Kita pun ada 4 line. Assist daripada Batistuta. Mantap. Hei, terlepas macam tu Kambel. Kau buat apa Kambel? Janganlah gol. Ya Allah, gol juga Kambel. Tidur ke apa Kambel? Shoot. Ui, itu sumpah lawan. Oh, gol dia. Ya Allah, padu nak mampus dia pinggir kiri. Dia boleh shoot kiri dengan kanan, gang. Don't worry. Korang bantai je shoot. Terlepas lagi. Saya saya terlampau pressure lah. Kena. Kena, tak kena, tak kena. Melalut pula dah bola tu. Messi. Deeping by Messi. Sumpah lawa. Terpaksa, terpaksa. Kalau tak susah nak gol ni. Hei, terlepas. Terlepas Kambel. Kau buat apa Kambel? Ay, Folan dah terlepas. Hmm, tiang, nasib baik. Let's go, let's go, let's go. Haaland laju. Haaland laju. Haaland, okay, kita dapat Haaland. Okay, Chun. Okay, Chun. 2 assist daripada Batistuta. Ngam. Walaupun ada lag sikit tadi tu, tapi tak apa, boleh gol. Hmm, termakan dia punya ni lah. Pola hafalan dia. Goal lah ni, kita try. Beckham. Panggil sikit orang dia. Okay, Batistuta dah ke depan. Let's go. Mantap. Robson. Seri nampaknya dekat sini. Lagi satu gol boleh ya? Boleh, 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 boleh. Okay. Aduh,
Referee suka macam ni. Lima sama. Sengit memang sengit. Dengan comeback saya boleh tidur pula tadi. Okay guys, itu saja video saya untuk hari ni. Mungkin esok saya akan buat konten pasal squad Barcelona dekat match day. Kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next content. Bye bye.